A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua para penonton Malam Mistik Profile. Pada malam ini, Brother Fai akan kongsikan kepada anda kisah yang datangnya daripada Surinayang. Kisah yang bertajuk Melati. Tapi sebelum itu, Brother Fai ingin mempromosikan e-book daripada karya Surinayang yang bertajuk Biah. Seperti semasa cerita penanggal dulu, Brother Fai mengatakan kisah ni memang menarik. Ya, sebenarnya sememangnya memang kisah ini sangat menarik. Jadi rugi kalau kita tak beli e-book tersebut. Jadi untuk anda yang ingin membeli e-book yang bertajuk Biah, jadi Brother Fai ada meletakkan link di bawah di bahagian description. Jadi anda boleh menghubungi Surinayang untuk urusan jual beli e-book yang bertajuk Biah. Baiklah, kita berbalik kepada kisah Melati. Bagaimana kisahnya ya? Jika anda sudah bersedia, ayo rasai sentuhanku. Kampung Bayu Pagi. Melati berpusing kembali dan kali ini tancapan matanya dipincingkan lagi supaya dapat memusatkan pada pandangan di hadapan. Memandangkan cuaca masih lagi gelap dan azan subuh juga belum berkumandang. Sudah tentu ada yang mengikut perjalanannya pulang. Melati memperkemaskan ikatan selendang yang menutupi bahagian dada yang terdedah, kerana dia kini sedang berkemban. Tanpa diduga dan secara tiba-tiba, lalunya satu hembusan dingin seperti angin, dan bunyinya pula seakan suara bisikan seseorang. Lalu Melati mengatakan, "Aku tidak mahu ganggu kau. Kau juga janganlah ganggu aku. Izinkan aku pulang ke rumahku dengan selamat." Pinta Melati berbicara seorang diri sambil meliarkan mata galaknya itu ke setiap sudut sekitarnya. Walaupun dia tahu tiada apa yang bisa dia lihat dalam kegelapan tersebut, angin yang tadinya mengitari tubuh Melati terus pergi dari situ seakan dia mendengari akan permintaan gadis jelita itu. Peterbangan rambut ikal Melati dan juga selendangnya tatkala disentuh oleh angin dingin yang ingin kembali ke tempat asalnya. Dan jika dilihat dengan mata kasar, angin yang melingkari tubuh Melati seolah-olah mempunyai jisim. Dari jauh kedengaran sayup-sayup suara tangisan seseorang. Melati yang telah biasa berhadapan dengan situasi tersebut, tanpa mahu berfikir banyak lagi, dia langsung meneruskan perjalanannya. Pun begitu, tanpa gadis jelita itu sedari, angin yang dia anggap telah pergi masih lagi mengikutinya dari belakang. Melati baru saja menyelesaikan upacara mandi padusan sumringah. Wajahnya kelihatan berseri-seri dan beraura. Dia yang sememangnya jelita ditambah pula dengan sikap lemah lembutnya itu membuatkan
nama Melati seringkali menjadi butir bicara bibir setiap teruna, duda, malahan suami orang di kedai-kedai kopi. Melati juga mempunyai tubuh yang berbau harum secara semula jadi. Perjalanan yang memakan masa hampir setengah jam semakin menghampiri destinasi yang ingin ditujui. Dari jauh, kelihatan sebuah pondok berbumbungkan nipah, dan pondok itu agak terpinggir dari rumah-rumah yang lain. Di tepi pondok itu pula ada satu sumur lama. Azan subuh pun kedengaran. Setelah tiba di halaman pondok tersebut, sebelum menaiki beberapa anak tangga untuk naik ke rumah, Melati menyangkutkan dahulu raga yang sering kali dia gunakan untuk mengisi bunga, selain bekas tembikar yang menyerupai baldi di tepi tiang berdekatan sumur lama. Dan setelah itu, Melati mencedok air takungan hujan, lalu dijiruskan pada kakinya yang tidak beralas. Melati tersenyum melihat bapanya masih lagi berada di atas tikar sembahyang. Melati juga ingin menunaikan solat subuh dengan langkah yang laju. Dia bergerak ke arah bilik tanpa berpintu dan hanya ditutupi selai kain putih lusuh saja. Melati berpaling semula dan tidak jadi untuk mengelak tirai apabila telinganya menangkap satu bunyi pelik, seakan orang sedang berbisik. Memicingkan penglihatan serta pendengaran, namun tiada sesiapa pun yang ada di ruang itu melainkan bapaknya yang sedang berwirid. Spontan, bibirnya mengoyakkan senyuman. Melati meneruskan langkahnya untuk masuk ke kamar peraduannya, dan mata tajam yang masih merenungnya dari balik luar jendela tetap terpaku di situ. Indra cuba mengajar langkah pantas Melati yang pada saat itu sedang berjalan mencari ikan segar di laluan tengah, di mana kiri serta kanan ada meja para penjual. Pelbagai barang mereka jual di situ. Gadis manis berkebaya pendek itu tidak menyedari dia sedang diekori oleh seseorang. Setibanya dia di meja penjualan kain-kain sarung, Melati terus merasa permukaan susunan kain yang ada di situ. Matanya tertawan pada satu kain yang dipenuhi corak bunga dan ukiran awan larat. Cantik kok kain itu, sama sepertimu ya Hapsari. Puji satu suara yang kedengaran agak garau dan gemersik. Melati yang asyik melihat dan merasa permukaan kain terus terdongak dan memandang ke sebelah kanannya. Seorang lelaki berkulit gelap lengkap dengan belangkon di kepala kini tersenyum mempamerkan barisan gigi putihnya. Melati terus tertunduk menyambung kembali tugasnya yang tergendala tanpa mahu menghiraukan lelaki yang masih lagi tersenyum itu. Melati kenal akan lelaki tersebut, namun Melati kurang menggemari akan sikapnya yang agak mendesak, tidak seperti kekasih hatinya, Kang Indra. Jogo tahu dirinya itu tidak diendahkan. Walau bagaimanapun, biar ditolak, dibuang ke tepi, lelaki bernama Jogo itu tetap berusaha untuk menarik perhatian Melati. Jogo juga tahu Melati sudah ada pacar. Namun baginya, selain Melati Sukma belum bernikah, bisa saja dia merampasnya dari tangan Kang Indra. Apatah lagi Jogo tahu
Puspa ada menyimpan perasaan pada Indra. Kalau kamu belinya, saya bisa aja bayarin kain ini. Cantik sekali. Puji Jogo terus memegang tangan Melati dan bukannya kain. Sengaja dia mau mengambil kesempatan. Indra tetap menahan sabar kerana dia yang terlewat dan tidak mau bergaduh sama Joko. Enggak apa-apa kok, saya hanya mau melihatnya saja, dalih Melati dengan lembut. Terdengar saja suara merdu tersebut, hati Joko jadi merinding. Jika tidak kerana mereka kini berada di tempat awam, mau saja Jogo pagut bibir kebasahan itu. Melati semakin tidak selesa kini. Keberadaannya akan membuat onar saja nanti. Melati meletakkan kembali kain sutra tersebut ke tempat asalnya. Mau membelinya, Mbak? Soal penjual itu. Melati menggelengkan kepalanya seraya tersenyum. Jogo pula hanya melihat tubuh Melati dengan penuh nafsu. Indra pula makin menggenggam penumbuknya. Mau kemana lagi, Hapsari? Mas bisa temankan. Jogo tetap berusaha melenturkan ego wanita jelita itu. Melati, baginya tidaklah sekeras mana. Melati sebenarnya mahu ketemu Kang Indra, tetapi dia tidak mahu mereka berdua bergaduh hanya kerana dirinya. Jadi, dia harus cari jalan selamat, iaitu pulang ke rumah. Kang Jogo, enggak apa-apa kok. Melati mau pulang saja. Hari juga makin sore. Melati mau masak untuk bapak Melati. Melati pulang duluan ya. Permisi. Pinta Melati minta Joko mengetepikan tubuhnya sedikit kerana mengalami kesukaran untuk laluinya. Di kanan pula meja kain-kain jualan yang memanjang. Joko tersenyum lalu memberi Melati laluan. Jogo tersenyum sembari perawan jelita sudah semakin menjauh. Dia terus mengambil kesempatan yang ada untuk mengekori dari jarak jauh. Namun, aksinya terbejat apabila Kang Indra berada di hadapan. Tampang teruna rambut paras bahu itu cukup kelak. Jogo perasan akan raut tersebut. Namun, dia hanya tersenyum sinis. Hai, ngapain kamu masih mengganggu Melati ya? Soal Indra tanpa salam. Terus ke puncak utama dia ke situ. Melati sudah makin menjauh. Jogo merengus kegeraman. Ada saja gangguan. Kamu juga ngapain marah-marah dong? Iho juga bukan siapa-siapa kok dengan Melati. Sinikal Jogo dengan senyum sengitnya. Mata galak terjatuh ke tangan sasa milik Indra. Indra makin menggenggam penumbuk. Mau saja dia tumbuk wajah bersahaja Jogo. Jogo, bukan Iho sudah ada tunangan? Ngapain diganggu Melati? Melati milik gue. Terang serta tegas Indra bernada amaran. Suara makin menekan. Milik Iho? Siapa kata Melati itu milik Iho? Kapan Iho berdua nikahnya? Sengaja Jogo merenjis minyak ke api amarah Indra. Kalau Iho mau tahu, Melati sudah gue manganing. Waduh, enak sekali.
Ya, saudara, itulah dia kisah melati daripada karya Surinayang. Jadi ini adalah kisah melati untuk episod yang pertama. Jadi sebelum Brother Fai menutup tirai, jangan lupa kepada anda yang ingin membeli e-book daripada karya Surinayang yang bertajuk Biah, Brother Fai telah meletakkan link WhatsApp di bahagian description di bawah. Anda boleh terus menghubungi Surinayang untuk urusan jual beli e-book yang bertajuk Biah. Kisahnya memang best. Rugi kalau tak beli. Baiklah saudara, sampai di sini saja untuk episod yang pertama. Nanti kita akan sambung untuk episod yang kedua, kisah melati. Terima kasih kepada anda yang menonton kisah ini. Dan jangan lupa subscribe, tekan butang loceng, komen dan share. Kerana subscribe itu gratis. Kita jumpa lagi di episod yang seterusnya. Peace. No. Wow.